وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله تعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اولئك هم الصادقون maksudnya sesungguhnya orang yang benar-benar beriman itu ialah mereka yang percaya kepada Allah dan rasulnya kemudian mereka tidak ragu-ragu dan mereka berjihad dengan harta benda mereka dan jiwa raga mereka pada jalan Allah. Mereka itulah orang yang benar imannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang dihormati saudara Pengerusi Majlis, Pengerusi dan ahli-ahli jawatan kuasa surau hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dihormati lagi dikasih sekalian Alhamdulillah Malah sama-sama kita panjatkan kesyukuran Yang tidak terhingga kehadrat Allah SWT Yang masih lagi memanjangkan umur kita Sehingga kita sempat berada di awal tahun baru hijrah Apabila kita berada di awal tahun baru hijrah Ini memberi makna umur kita makin bertambah Umur kita makin tua Oleh kerana itu kita naklah sentiasa bermuhasabah kita hitung apakah amalan yang telah kita lakukan sebagai bekalan kita untuk kita menghadap Allah Subhanahu wa taala Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah berpesan dengan menyatakan Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu naklah kamu hitung diri kamu sebelum daripada diri kamu dihitung di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan naklah kamu timbang amalan kamu sebelum daripada amalan kamu ditimbang di hadapan Allah Subhanahu wa taala kalau kita hitung amalan kita waktu kita masih hidup kita ada peluang untuk memperbaiki amalan-amalan baik kita. Kalau kita timbang amalan kita sebelum ditimbang di hadapan Allah, kita masih ada peluang dan ruang untuk kita menambahkan amal kebajikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ali karramallahu wajhah dia ada buku catatan Tiap-tiap hari dia tulis Apa yang dia buat daripada pagi sampai petang Bila malam dia buka balik catatan tu Dia nilai kembali Apa kebaikan yang dia buat Dan apa taksir kekurangan Atau kecuaian yang berlaku dalam hidup dia hari ini Dia nilai Barangkali kita tak pernah buat macam tu ataupun jarang-jarang ataupun tak langsung. Kalau hitung pun orang berniaga dia hitung duit. Hari ni dapat berapa, modal berapa, untung berapa. Amalan ni jarang. Di kalangan kita yang muhasabah amalan kita. Sedangkan muhasabah itu menandakan seorang itu orang yang cerdik. Nabi sebut orang yang cerdik, orang yang sentiasa bermuhasabah. Menghisap, menghitung diri sendiri. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wal-ajizu man atba'a nafsahu hawaha. Wa tamanna ala Allahi al-amani. Rasulullah menyatakan orang yang cerdik. Al-kayyisu bermakna al-aqilu orang yang sempurna akal orang yang cerdik man dana nafsahu ai man hasaba nafsahu orang yang sentiasa menghitung menghisap dirinya wa amila lima ba'dal maut dan dia melakukan amalan sebagai persediaan untuk hari selepas daripada dia mati. Ha, orang yang cerdik Nabi sebut wawasan dia sampai ke akhirat. Kalau setakat 20, 20 tak cerdik lagi. Ya'lamuna ya zahiran minal hayati dunia. Wahum anil akhirati ghafilun. Mereka hanya mengetahui kehidupan yang zahir daripada kehidupan dunia. Setakat dunia. 20-20 ni dunia pun tak lama dah. Ni dah 20, 13, 7 tahun. Ha? tak jauh lagi tu. Rajeki betul-betul sampai ke akhirat. Sampai ke akhirat. Mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Dia buat amalan dia kira. Apakah yang akan dia dapat selepas daripada mati? Kerana mati ni perkara yang tidak dapat kita melarikan diri daripadanya. Kita nak mati pun kena mati. Tak sihir mati pun kena mati. Kalau mati ni, kalau nak boleh, tak sihir pun boleh, tak apa, tahan juga. Tahu ni, kalau atas kita terpulang, yang nak mati tu mati. Yang tak nak mati, yang tak payah mati. Ha, tahan juga. Kita nak buat apa-apa ikut kehendak kita. Ini tidak. Yudrikumul maut. Walau kuntum fi burujim musyayyadah. Mati tetap akan menemui kamu. Sekalipun kau berada di dalam benteng bangunan yang teguh dan kukuh tetapi mati tetap akan menemui kamu kullu nafsin dha'iqatul maut wa innamat tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurub tiap-tiap yang hidup tetap akan merasai kematian dan sesungguhnya segala apa yang kamu kerjakan Yang kamu lakukan Akan disempurnakan Balasannya kepada kamu Pada hari kiamat kelak. Oleh kerana itu Sesiapa yang dijauhkan daripada neraka Dimasukkan ke dalam syurga Maka berjayalah ia Sesungguhnya kehidupan dunia ini Tak lain Malaikan keenakan Yang mempedayakan manusia Yang mempedayakan kita sebab itu kita jangan terpedaya. Kita kena jadi orang cerdik. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik kata Nabi, orang yang sentiasa muhasabah. Sentiasa menghitung diri dia sendiri. Wa amila lima ba'dal maut dan melakukan amalan untuk terima hasil serpah daripada mati. Wal ajizu. Sebaliknya orang yang bodoh kata Nabi ialah Man atba'a nafsuhu hawaha wa tamanna 'ala Allah al-amani. Orang yang hidup dia ikut keinginan hawa nafsu. Hawa nafsu dia nak apa? Nak makan dia makan tak kira halal haram. Nafsu dia nak apa? Nak harta. Dia cari harta tak kira halal dan haram. Nafsu dia nak kepada kedudukan dan pangkat. Asal dapat kedudukan pangkat tak kira cara cara halal cara haram itu tak penting. Ini orang yang bodoh kata Nabi. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha. Orang yang bodoh ialah orang yang ikut keinginan hawa nafsu wa tamanna 'ala amani. Tiba-tiba ia bercita-cita, berangan-angan untuk mendapat balasan yang baik di sisi Allah. Dia melakukan perkara mungkar tapi mengharapkan balasan yang baik daripada Allah Subhanahu taala. Ni orang bodoh. Ha? Dia balasan tu mengikut kadar amalan kita. Ha? Kalau kita buat baik dibalas baik. Kalau kita buat jahat dibalas jahat. Wa jazau sayyi'atin sayyiatun misluha. Balasan kepada kejahatan ialah kejahatan yang sama seperti yang dilakukan. Itu balasan. Balasan kepada baik ialah kebaikan. Balasan kepada yang jahat ialah kejahatan yang sama dengan apa yang dia buat. Jadi manusia yang tak cerdik kata Nabi buat amalan ikut keinginan hawa nafsu kemudian dia mengharapkan balasan yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kena jadi golongan yang cerdik. Jangan jadi golongan yang bodoh. Al-Imam Nawawi menyebut suatu syair di dalam mukaddimah kitabnya Riyadhus Salihin dalam kitab hadis Riyadhus Salihin Imam Nawawi sebut satu syair yang menggambarkan manusia yang cerdik manusia bagaimana manusia yang cerdik kita nak jadi manusia yang cerdik orang cerdik kita nak kita ni cerdik anak kita cerdik nak lahirkan masyarakat yang cerdik Generasi yang cerdik, tak ada orang nak lahirkan generasi yang bodoh Kenapa kita hantar anak kita mengaji, sekolah Nak suruh cerdik Semua orang nak cerdik Orang tak apa cerdik pun, kalau kata dia tak apa cerdik, dia marah Lebih-lebih lagi, kalau kata bodoh, lagi marah Padahal bodoh dengan tak cerdik itu tak tolong nah. Jadi semua orang nak cerdik Baik, orang cerdik ni orang macam mana? Inna lillahi ibadam putana Talaku dunya wa khafu alfitana Nazaru fiha falamma alimu Annaha laysat lihayin watana Ja'aluha lujjatan wa attakhadu Salihal a'mali fiha sufuna Bagi Allah Ada hamba-hambanya yang cerdik Ada hamba Allah yang cerdik kita harap-harap kita termasuk dalam kalangan hamba Allah yang cerdik. Bagaimanakah keadaan, sifat, amalan, perbuatan hamba Allah yang cerdik? Hamba yang bagaimana? Talakud dunia. Wa khaful fitana. Mereka menolak dunia. Arti mereka tidak mementingkan dunia. Bukan tolak dunia melarikan diri daripada dunia. Jangan faham macam tu. Allah Ta'ala buat dunia ni untuk kita. Bukan untuk mereka. Memang untuk kita. Ha? Sebab tu kalau kita baca dalam Quran bagaimana bila Allah Ta'ala nak buat tu Adam. Nak cipta Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah Ta'ala beritahu kepada para malaikat. Malaikat ni ada lama dah. Tu Adam ni baru. Wa qala rabbuka lil malaikati inni Ja'ilun fil ardi khalifah Qalu ataj'alu fiha Man yufsidu fiha Wa yasbiku addima Wa nahnu nusabbihu bihamdik Wa nukaddisulak Qala inni A'lamu ma la ta'lamu Ingatlah Ketika Tuhan kamu berfirman kepada para malaikat Allah Ta'ala suruh ingat kembali Cerita bagaimana Allah Ta'ala berfirman kepada malaikat beritahu kepada malaikat bahawa Ini ja'ilun fil ardi khalifah aku nak jadikan seorang khalifah di atas muka bumi iaitu nabi adam alaihi salatu wasalam khalifah yang memerintah di atas muka bumi lalu malaikat menyatakan ataj'alu ja fiha man yufsidu fiha ya allah adakah engkau nak jadikan khalifah di muka bumi ini orang yang suka melakukan kerosakan di atas muka bumi ini. dima orang yang suka menumpahkan darah. Berkelahi, berbunuh-bunuhan, ini perangai manusia. Soalnya dari mana? Malaikat tahu perangai manusia ni suka balah, suka berkelahi, berbunuh-bunuhan, suka melakukan kerosakan di atas muka bumi. Tengok apa yang berlaku sekarang ni kita tengok apa yang berlaku di Mesir. Di Mesir ya tembok orang Islam pun hak mengucap juga. Arab juga. Ah ha, kalau perang dengan Israel lain. Ni dak. Mesir lawan Mesir sendiri. Kerajaan yang dipilih oleh rakyat secara demokrasi yang sah dan dunia iktiraf kemenangan tersebut. Dunia iktiraf demokrasi tetapi kita lihat bagaimana Barat hanya ektiraf demokrasi kalau kemenangan itu berpihak kepada mereka. Tetapi kalau kemenangan tidak berpihak kepada mereka, mereka akan mengkhianati kemenangan yang diperolehi melalui demokrasi yang mereka sendiri sanjung. Ini kita orang Islam kena ingat. Sebab itu berlaku di Mesir, mereka sanggup bunuh orang ikhwan, mereka sanggup bakar dalam masjid pun mereka sanggup bakar. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut perkara yang berlaku di akhir zaman di antaranya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha akan ada penyeru-penyeru ke arah neraka jahannam sesiapa yang menyahut seruan tersebut ia mengikut golongan tersebut akan dihumbang bersama-sama di dalam neraka. Lalu Huzaifah ibn yaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Rasulullah, sifhum lana ya Rasulullah. Tolong sifatkan kepada kami, golongan manakah yang mengajak manusia ke arah neraka? Lalu Rasulullah bersabda, hum min jildatina wa yatakallamuna bi al-sinatina. Mereka itu warna kulit sama seperti warna kulit kamu dan bercakap dengan bahasa yang sama dengan bahasa kamu yang menyesatkan orang Melayu orang yang bercakap Melayu juga ha bukan bercakap bahasa lain yang menyesatkan orang Arab ialah orang yang bercakap Arab juga yang bunuh orang Arab orang Arab juga yang mengaku Islam juga yang semayan juga Ibnu Hajar al Al-Asqalani menyebut di dalam kitab Fathul Bari Syarah Sahih Bukhari maksud hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina ialah hum fi zahir ala millatina wa fil batin mukhalifun iaitu mereka dari segi zahir mengaku Islam seperti kita tetapi dari segi batin hakikatnya mereka menolak Islam dan mereka tidak mahu kepada Islam Ini golongan yang mengajak manusia ke arah jalan yang sesat hadirin dan hadirat Muslimin dan muslimat Yang dihormati lagi dikasih sekalian Malaikat Tahu Manusia ni Bila jadi manusia Dilantik menjadi khalifah Di atas muka bumi ni ada yang jahat Ada yang buat kerusakan Soalnya dari mana Malaikat tahu Malaikat tahu kerana perkara ini Sudah tertulis di luhul mahfuz di luhul mahfuz malaikat baca dia baca manusia ni jahat ha? ada sanggup bunuh sama Islam ada yang tolak hudu ada yang tolak syariat Islam dia tahu belaka ha? sebab tu malaikat kata nak latih macam mana jadi khalifah orang macam ni Allah Taala jawab qala inni a'lamu ma la ta'lamun Sesungguhnya aku mengetahui apa yang kamu tidak ketahui. Walaupun malaikat menyebut bahawa dia sentiasa memuji Allah Subhanahu wa taala. Sepatutnya dia yang jadi khalifah. Tapi Allah Taala tak lantik malaikat jadi khalifah. Pasal apa? Allah Taala mengetahui apa yang kamu tidak ketahui. Allah Taala sebut. Kalau Allah Taala lantik malaikat jadi khalifah, iyalah malaikat ni berjuru. Tapi dunia ni jadi jadi hutan belantara sebab malaikat dia tak duduk tahu rumah. Ha bila lantik manusia dia tebang habis balok apa dia buat rumah. Ha dia buat rumah. Rumah kayu. Habis dah kayu buat rumah batu, sodok batu bukit pula. Mana? Nah. Ha buat seming Nah. Ha kalau lantik malaikat jadi khalifah, siapa nak makan pisang? Malaikat tak makan pisang. Ha? Siapa nak makan buah pau? Ah ha, buah manggis, buah rambutan. Malaikat dia tak makan Dia tak berkahwin Dia tak berkahwin, dia tak beranak Malaikat ni laki-laki pun tidak Perempuan pun tidak Tidak ha, Bila latih manusia jadi khalifah Siapa penuh kawasan Syah Alam Al ni Tak ada tempat kosong Tak berapa ada ruang kosong Situ rumah, sini rumah, situ rumah, sini rumah Allah memperlihatkan kelebihan manusia Kelebihan Nabi Adam alaihi salatu berbanding dengan malaikat وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Lalu الله mengajar ilmu kepada Nabi Adam. Lebih manusia ni ada ilmu. Allah Ta'ala beri ilmu. dan lebih manusia ni dia boleh terima ilmu dan dia boleh memperturunkan ilmu dia manusia dia boleh terima ilmu dan ilmu dia dia boleh hajar kat orang pula lain dengan binatang binatang ada yang boleh terima ilmu tapi dia tak boleh hajar ilmu tu kepada anak dia cuba tuan-tuan tengok beruk umpamanya maaf lah ha, buat contoh mudah beruk ni bila orang hajar dia dia boleh beza Kelapa muda dengan kelapa tua. Orang Kelantan panggilnya nyo, nyo muda. Ha? Muda, muda. Orang Kelantan. Kalau beruk terganu kata muda, muda. ha. Tak, sebab tu beruk terganu. kalau orang Kelantan, dia tak pandai. Sebab orang Kelantan kata muda. Dia biasa dengan muda, muda. Nah, tua, tua. Nah, Jadi tak serupa. Ha. jadi beruk ni bila dia ajar dia boleh. Dia boleh kenal ni kelapa muda, kelapa tua. Haa? Sehingga bila raja beruk yang sudah terlatih bila dilepas di pokok kelapa dia naik tuan dia tak pernah tak perlu bunyi suara dia ambil ambil-ambil dia pulah kat tua habis dia turun ha, naik pula pokok lain tetapi cuba suruh cuba kita suruh beruk ni ajar kepada anak dia ha, cuba mengajar ilmu pulah buah kelapa ni kepada anak kamu dia tak leh ajar kena kita juga ajar anak dia Ha, kerana dia hanya memiliki kemahiran boleh menerima ajaran tapi dia tak boleh mampu, tak mampu untuk mengajar. Tapi manusia boleh terima ajaran dan dia boleh mengajar. Ha, dia boleh mengajar. Ha, jadi kalau kita boleh terima ajaran saja mengajar tak boleh. Ha. <sukses> <Ribuasına> Saya tak nak kata apa, Malu lah. Ha, malu. Biar ada beza. Kita ni manusia. Nah. No. Ha, biar ada beza manusia dengan haiwan. Ha. Saya tak nak kata apa, biar ada beza. Ha. Jadi bila kita terima ilmu, biar kita boleh perturunkan ilmu kita. Jadi Allah Ta'ala ajar ilmu kepada Nabi Adam. Wa Wa'allama adamal asma'a kullaha. Allah mengajar kepada Nabi Adam semua jenis nama. Nama benda. Semua dia ajar berlaku. Ha? Bulan, nama bulan. Dacing, nama dacing. Daci. Ha, misah, ya. Ha. Kau tak faham lagi. <laughs> dia ajar berlaku semua. Itu ha, contoh. Ya. Semua benda. Thumma aradahum alal malaika Kemudian Allah Bentangkan benda-benda itu Kepada para malaikat Faqala ambi'uni bi asma'iha In kuntum sadiqin Lalu Allah berfirman Wahai malaikat selesa sebut nama-nama benda Kalau dakwaan kamu benar Kamu lebih layak menjadi khalifah Kamu lebih baik daripada Adam Cuba kamu sebut nama-nama benda Tuhan tak ajar kepada malaikat Dia ajar kepada Nabi Adam Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Lalu malaikat menyatakan, Maha suci engkau ya Allah. Tiada ilmu, tidak ada ilmu pada kami kecuali sekadar apa yang kamu ajarkan kepada kami. Innaka antal alimul hakim. Engkaulah yang Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Baik. Jadi manusia ni Manusia ni Kalau dia tak terima ajaran Allah Maka manusia ni akan jadi rusak Jadi rusak Kita kena faham bahawa Allah Ta'ala buat dunia ni untuk kita Bukan nak suruh kita melarikan diri daripada dunia Tetapi kita naklah fahami bahawa dunia itu Adalah jambatan untuk kita menuju ke akhirat Nak pergi ke akhirat kena lalu ke dunia dulu Tak ada orang ni pakai jalan pintas Ah, ha? Terus Alam zuriat Alam akhirat tak ada. Alam dunia Alam dunia dulu Dunia ni jambatan Jadi Maksud Hamba Allah yang cikidik Tolakud dunia Mereka menolak dunia Arti mereka tidak mementingkan dunia Bukan melayikan diri daripada dunia Tidak Allah Ta'ala jadikan semua yang ada di atas muka bumi ini untuk kita Hualadzi khalaqalakum ma fil ardi jami'a Dialah Allah yang menjadikan bagi kamu Apa yang ada di bumi ini Semua untuk kamu Untuk kita dia buat bomi untuk kita Dia buat pokok kayu kaya untuk kita Bukit buka untuk kita Binatang haiwan pun untuk kita Sebab tu Allah Ta'ala permudahkan Walaupun gajah ni besar Tapi Allah Ta'ala bagi akal kecerdikan Kepada manusia Manusia boleh menggunakan gajah Manusia boleh guna gajah Kalau zaman dulu untuk tarik kayu balok Guna berat gajah Berat pun gajah tarik juga Walaupun manusia lebih kecil daripada gajah Tapi gajah tak mampu melawan manusia Kerana akal Kerana akal yang ada pada manusia Walaupun garanya beruk Tapi beruk tak mampu berdepan dengan manusia Walaupun ada kerengar Kerengar ni tak, oh, sini panggil kerengar juga ya, ha, Semut Semut lain ha, Ini ha, kerengar tapi bila tuan beruk, suruh beruk naik, naik. Naik. Nah. No. Dia turun. Bila kengga ni, ha, banyak dia turun. Turun. Tuan dia ni pukul dia naik balik. Naik. Kalau kira tu bekin beruk pada tuan dia. Baik kalau beruk ni ada ke? Cuba dia ngangau tuan dia, amun naik pula. <laughs> Atau amu naik. Asdak sangat suruh orang naik. Nah, ni ajaoba ah, tengok. Tapi tak berlaku begitu. Kenapa? Huwallazi khalaqalakum ma fil ard jamia. Dia Allah yang menjadikan apa yang di bumi untuk kamu semua. Untuk kita. Jadi hamba Allah yang cerdik ialah talaku dunia. Mereka menolak dunia. Arti tidak mementingkan dunia. Mereka hanya menjadikan dunia sebagai jambatan untuk menuju ke akhirat mereka akan gunakan rezeki yang dikurniakan oleh Allah di dunia supaya menjadi bekalan kepadanya di akhirat. Ha ni orang cerdik. Ha? Bukan tolak dunia, bukan tak cari rezeki, cari. Sahabat-sahabat Rasulullah kaya, bukan tak kaya. Tapi dermawan. Dermawan. Sebab tu kalau kita tengok Allah Taala sebut wa aqimus solah wa atuz zakah Naklah kamu kerjakan semayan dan keluarkan zakat. Nak keluar zakat macam mana kalau duit tak ada? Arti kamu kena buat kerja sampai boleh keluar zakat. Kaya lah. Kena kaya. Kalau kalau kita tak ada harta, tak wajib zakat. Zakat harta ni bagi orang yang ada harta cukup haul, cukup nisab. Allah Ta'ala perintah supaya kita semayan dan keluarkan zakat. Jadi orang Islam ni, Kena cari harta, bukan tak kena cari harta. Sahabat-sahabat Rasulullah. Ada yang kaya, yang miskin pun ada. Tapi yang kaya, mereka guna kekayaan mereka. Pada jalan Allah. Sina Abu Bakar. Sina Umar. Penuh. Bila Rasulullah minta remah untuk Fisabilillah. Lalu, Sina Umar terdetik dalam hati dia. Hari ni aku nak remah. Biar lebih banyak daripada Sina Abu Bakar Sebab Sina Abu Bakar ni Kebajikan ni lebih daripada orang lain semua. Jadi dia cuba nak challenge Abu Bakar Rasulullah tanya Sina Umar Ibn Al-Khattab Kamu bawa ni Berapa banyak lagi harta kamu yang ada Banyak mana yang kamu bawa Banyak ni pasal banyak dia kata harta saya saya bagi dua. Separuh fi sabilillah, separuh untuk keluarga saya. Lalu Rasulullah paling kepada Abu Bakar. Rasulullah tanya Abu Bakar, "Madza tarakta li ahlika, ya Abu Bakrin. Apa yang kamu tinggal untuk keluarga kamu wahai Abu Bakar? Abu Bakar jawab, "Taraktu lahumullah wa rasulah." Saya tinggal untuk keluarga saya Allah dan Rasul. Semua harta saya untuk fi sabilillah. Adakah Abu Bakar menjadi papa ke dana? Tidak. Tidak. Orang yang menderma fi akan diberi tambahan rezeki di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Nabi sebut tiap-tiap hari ada dua malaikat Dua malaikat ada doa, -doa tiap-tiap hari. Apa dia doa malaikat tiap-tiap hari untuk kita masing-masing? Allahumma a'ti. Allahumma a'ti mungfikan khalafah. Ya Allah, berilah rezeki tambahan kepada orang yang derma fi sabilillah. Derma pada jalan Allah. Orang yang sedekah beri tambah lagi. Lalu melekat yang seorang lagi berdoa, Allahumma a'ti mumsikan tarafa. Ya Allah, binasakanlah harta orang yang kedekut. Orang yang kedekut binasakanlah harta dia. Ah. Ha. Ini ada pula nama Haji Bakhil bin Haji Kedekut. <Sess> <Sess> uh, jadi kita maksud menolak dunia di sini bukan kita tidak mementingkan harta. Tak, cari harta kena cari. Tetapi kita gunakan harta kita ke arah jalan yang Tuhan redha. Wa <Sess> fitana dan mereka takut kepada fitnah dunia. Ujian dunia, cobaan dunia. Fitnah dunia dia banyak Jadi hamba Allah yang cerdik Dia takut pada fitnah dunia Nazaru fiha Falamma alimu Annaha laisat lihayim watana Mereka melihat kepada dunia Dan mereka tahu Bahawa dunia itu bukan tempat kekal Bagi orang yang hidup Dunia ni bukan tempat kekal bagi manusia Bukan Jangan ingat dunia tempat kekal. Dunia ni hanya jambatan. Kita atas jambatan ni kita kena lalu je. Ada orang sampai tidur atas jambatan. Ha ni teruk kan Ha? Duduk atas jambatan tidur. Tuan-tuan kalau orang tidur atas jambatan apa polis akan buat? Sama ada polis tangkap dia. Ha? Ataupun kebajikan masyarakat bagi ambil dia. Ha? Bawa pergi tempat pelindungan. Ha? Orang ni tak sempurna akal dia. Jadi kita ni dalam perjalanan. Sebab tu Rasulullah pernah bersabda mali walid dunya illa karakibin istazalla tahta shajaratin thumma raha wa Bandingan aku dengan dunia ini tak lain. Malaikan seperti orang yang berjalan. Orang yang meneruskan perjalanan bila terasa letih lalu Berhenti di bawah pokok yang rimbung Untuk berehat sekejap Kemudian selepas berehat Aku akan meninggalkan pokok tersebut Kita ada berteduh sekejap Ada orang yang berteduh 40 tahun Ada orang yang berteduh 50 tahun Ada yang berteduh 60 tahun Kemudian kita akan meninggalkan pokok tersebut Kita akan meninggalkan dunia Jadi orang yang cerdik Dia melihat dunia ini bukan tempat kekal oleh kerana dunia ni bukan tempat kekal ja'aluha lujatan lalu mereka menganggap atau mereka menjadikan dunia ini sebagai lautan yang bergelora lautan yang berombak yang bergelora dunia ni ibarat lautan yang bergelora itu di sisi orang cerdik tu di sisi orang cerdik dunia ini bagaikan lautan yang bergelora salihal a'mal fiha dan mereka menjadikan amalan soleh mereka sebagai bahtera untuk mengharungi lautan yang bergelora tersebut ha kenapa jadi dunia ni macam lautan kalau tak ada bahtera tak ada kapal macam mana kita nak harungi lautan. Lautan ni kalau tak bergelora pun kita tak mampu. Untuk mengharungi tanpa kita berada di atas bahtera. Ini kan pula dunia ini bagaikan lautan yang bergelora. Adakah kita telah menyediakan bahtera untuk mengharungi lautan tersebut? Bahtera itu ialah amalan yang soleh. Amal soleh. Buat berbagai elok-elok buat bagi baik-baik sebab kita nak mengharungi lautan sediakan bahtera yang elok jangan sediakan bahtera yang buruk bahtera yang sudah bocor nanti kita tidak akan sampai ke destinasi ini hamba Allah yang cerdik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam suatu hadisnya supaya kita merebut lima peluang sebelum datang lima perkara yang menghilangkan lima peluang tersebut. Igtanim khamsan qabla khamsin syababaka qabla haramik wa sihhataka qabla sakamik wa ghinaka qabla fakrik wa qabla syughlik wa hayataka qabla mautik Rebutlah lima peluang Sebelum tiba lima perkara Yang menghilangkan lima peluang tersebut Apa dia lima peluang itu? Peluang keemasan kata Nabi Tiap-tiap orang diberi peluang ini Kebanyakan diberi peluang ini Apa dia? Yang pertama syababaka qabla haramin masa muda kamu sebelum tiba waktu tua. Ini peluang. Budak-budak tak apa. Kanak-kanak yang belum akil balik, kalau dia meninggal dunia, dia masuk syurga. Masuk syurga tanpa hisap. Dan disebut dalam hadis, orang yang kematian anak, waktu kecil, anaknya masih kecil, belum akil, balik diberi keistimewaan oleh Allah bila dia dibangkit pada hari akhirat Allah taala perintah supaya anak tersebut masuk syurga Tuhan suruh anak dia masuk syurga lalu kanak-kanak ini menyatakan ya Allah saya tidak akan masuk syurga kecuali saya nak bawa bersama ibu bapa saya Lalu Allah perintah malaikat pergi cari ibu bapa dia. Bawa mari. Dan biar dia masuk surga sekali dengan anak dia. Ini kelebihan bagi orang yang anak yang kematian anak waktu kecil. Jadi kita duka cita duka citalah. Ha? bila berlaku kematian anak tapi ha, kena ingat ha? Allah Taala akan bagi kelebihan kepada kita. Jadi kita sabarlah. Ah ha, sabar. Ha? kita mati anak kena sabar. Sabar ni dalam bahasa Kelate oh oh. Ha oh. Ada orang yang tak sabar. Pernah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pergi ke kubur. Bila Nabi ziarah kubur, Nabi melihat seorang ibu sedang menangis di kuburan anaknya. Ini hadis sahih. Ada seorang ibu menangis Asa anak dia meninggal dunia. Ya ibu mana yang tak sayangkan anak? Naluri manusia ni memang sayang kepada anak. Yang buang anak itu, itu dia sudah tidak ada naluri kemanusiaan. Naluri kemanusiaan sudah hilang. Ada juga macam tu. Sekarang ini sepatutnya tak berlaku lah. Binatang sayang kepada anak. Ni boleh buang anak. Kononnya kerana malu. Zina tak malu. Ha? Pelihara anak zina berasa malu. Apa kesalahan budak tersebut? Anak tak bersalah. Mak yang bersalah. Bapa yang bersalah. Baik. Jadi bila Nabi tengok. Makcik ni menangis. Lalu Rasulullah beri nasihat kepada dia. Rasulullah kata. Isbiri. Rasulullah kata sabarlah. Mokcik ni dia tak kenal Rasulullah Dia beriman tapi tak kenal Rasulullah Ada juga Supaya orang tak kenal ustaz Mengajar <guluh> Biasalah masyarakat kita Orang yang pernah mari di surah Di masjid dia kenal nah, Orang yang tak pernah mari dia tak kenal Tambah-tambah orang perempuan pula Tak kata ke dia Yang kenal Nabi pun ramai Dia ni tak kenal tapi dia beriman Jadi bila Nabi kata Isbiri Nabi kata sabarlah jangan menangis. Lalu jawab Mu'ciz ini ilaika anni. Pergi pergi jauh daripada aku. Ha dia kasar sebab dia tak kena. Ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati. Dia kata pergi. Dia kata kepada Nabi, kamu tak apalah cakap sabar sabar. Anak kamu tak mati, anak aku mati. Ha kamu tak pernah terima musibah seperti aku. Bila orang tengok dia ni bercakap kasar dengan Nabi Lalu orang beritahu kepada perempuan itu, ha? orang kata innahun nabi. Itu nabi tak boleh bercakap macam tu. Ha, bercakap dengan nabi ni meninggikan suara, gugur amalan. La tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbatu a'malukum wa antum la tash'urun. Jangan kamu mengangkat suara kamu lebih daripada suara nabi, tak boleh. Dan jangan kamu panggil Nabi seperti kamu manggil nama kawan-kawan kamu. Hei Muhammad, tak boleh macam tu. Tak boleh. An bata a'malukum. Wa antum la tashurun Gugur amalan kamu dalam keadaan kamu tidak menyedarinya. Gugur amalan ni memang kita tak sedari. Jadi bila orang beritahu pada makcik itu, Ennahun Nabi, itu Nabi. Jadi Nabi sendiri bila makcik tu bercakap kasar dengan dia, "Ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati." Lalu Nabi melarikan diri. Nabi pergi. Nabi tak layan dia lah. Dia pergi, lalu orang bagi tahu kepada makcik tu, "Ini Nabi." Lalu dia merasa menyesal, dia pun pergi cari Nabi. Pergi cari Nabi dia minta maaf ya Rasulullah. Saya tak kenal Rasulullah. Kalau saya kenal, saya tak bercakap begitu. Ha? Saya kata dia menangis kerana terlalu duka cita. Duka cita anak saya mati. Ha? Lalu ha Rasulullah menyatakan innamas sabru 'inda sadmatil ula. Ha? Bila perempuan tu kata tak apalah saya akan sabar. Lalu nabi mengajar apa makna sabar? Innamas sabru 'inda sadmatil ula. Sabar itu ialah kita boleh menahan diri kita ketika kita mula-mula menerima musibah. Kita mula-mula terima musibah, kita boleh tahan diri kita, kita boleh ok, kita boleh sabar, itulah dinamakan sabar. Mana? Ni kalau dah lama dah, baru tak menangis, tu orang tak panggil sabar. Kalau orang Kelantan dia panggil kalih, kalih. Ha, orang sini panggil apa ni? Ha, jadi biasa. Ha, Allah bisa tegal biasa. Ha, biasa lain. Sabar lain. Sabar ni kena ingat mula-mula kita berdepan dengan musibah kita boleh menghadapinya dengan tenang. Kita ingat anak ni kurniaan Allah. Tuhan boleh ambil bila-bila masa. Ha? Kita sendiri pun segala nikmat yang Allah Taala beri adalah kurniaan Allah. Allah boleh ambil bila-bila masa. Dia tak ambil harta kita, dia ambil kita. Tak boleh guna juga harta. Tak, dia ambil kita. Ha buat mudah ya. Ha kaya tu kat kita misalnya nak makan apa boleh nak beli berapa boleh. Tuhan tarik ha? kesihatan pada diri kita. Ha. Dia tarik penyakit stroke sikit. Tak boleh makan. Daging macam mana? Daging tak boleh makan. Okay. Tom yan, Tom tak boleh juga. Tak boleh. Tak boleh. Ikan kering, ikan kering lagi tak boleh. Tak boleh belakang. Itu tak boleh. Yang boleh makan nasi air dia. Tu. Nasi air. Orang kedah kata nasi ayak. <laughs> kedah dia tak ada air, dia ada ayak. Baik. jadi, Ha, kita Isya lah. dia kuliah Maghrib, Maghrib ni sampai Isya lah. Ha, kita sambung sikit lagi. Jadi kita kena jadikan uh, hidup kita ni sebagai jambatan untuk kita menuju ke akhirat. Dan Nabi minta supaya kita rebuk lima peluang. Apa dia lima peluang itu? Syababaka qabla harami. Masa muda sebelum tiba waktu tua. Kita jangan ingat kita ni akan sentiasa muda tidak. Lepas pada muda tua lah. Tua. Nah. Ha. Kadang-kadang kita tak terasa kita tua. Tak terasa. Alamak Allah Taala dah bagi dah. Mata kita dulu cerah, sekarang kabur, kena pakai cermin. Nah. Ha. Rambut kita dulu hitam, sekarang dah beruban. Janggut beruban, rambut beruban. Tapi kadang-kadang orang tak mengaku. Orang kata mana nampak berubah tu? Dia kata ubah penyakit. Orang tanya penyakit apa? Penyakit tua. penyakit <laughs> tua. Tua lah tu. Allah Ta'ala nak suruh kita sedar. Suruh kita sedar. Baik. Jadi kita nak buat apa-apa waktu muda. Sebelum tiba waktu tua. Wasih hata kakobla sakomik. Dan waktu kamu sehat sebelum datangnya waktu sakit. Kita tak tahu bila. Bila kita akan sakit. Bila akan ditimpa penyakit, kita akan ditimpa penyakit. Kita tak tahu. Jadi waktu kita sehat, nak datang belajar, datanglah. Nak mari semayang jemaah, oh, marilah. Ini waktu kita sehat. Ha? Sebelum tiba waktu sakit. Bila sakit tak boleh buat apa. Pun. Ha. Wasihataka qabla sakamik. Warinaka qabla fakrik. Dan waktu kamu kaya sebelum tiba waktu miskin. Kita jangan ingat bila kita kaya ni kita akan sentiasa kaya jangan. Allah Taala boleh tarik sekelip mata. Nak derma derma. Nak buat kebajikan, buat kebajikan. Mudah-mudahan dengan kita suka buat kebajikan, Allah Taala tambah lagi. Tambah lagi rezeki kepada kita. Ni Rasulullah SAW. Yang keempat wa faraga qabla waktu kamu lapan sebelum tiba waktu sibuk. Islam mengajar jangan tangguh kerja. Jangan tangguh. Nak buat, buat selalu. Waktu lapan, nak baca Quran, baca Quran. Nak baca kitab, baca kitab. Nak cari rezeki dengan yang halal, cari. Waktu lapan. Jangan bila tiba waktu sibuk, semua tak sempat raka. Dah. Tak sempat. Dah. Masa ni, hukamak menyebut, Al-waktu kasaifi, illam takta'u Masa itu seperti pedang. Laju dah tajam dia macam pedang. Illam taqta'hu qata'an. Kalau kamu tidak memotongnya, dia akan memotong kamu. Dia akan meninggalkan kamu. Setahun setahun kadang-kadang tak terasa. Tapi cuba kalau kita baca Quran. Kita baca lima ayat sehari. Tapi tiap-tiap hari. Tiap-tiap hari. Setahun dah berapa dah? Ah ha, 10 tahun dah berapa dah? Ha, sebab Sepatu Nabi sebut inna ahabbal a'mali ila Allah adwa muha wa in qalla. Amalan yang paling Tuhan kasih ialah amalan yang dibuat secara berterusan walaupun sedikit. Sikit tak apa buat seumur. Ni orang kita ni kadang-kadang dah sekali baca tangi dia rajin tu satu juzuk, dua juzuk. Lepas tu pas dia berhenti. Bila pula dia baca tahun depan pula. Entah ada. Nabi sebut adwa muha wa in qalla. Amalan yang dibuat berterusan sekalipun sedikit. Jadi kita kena rebut peluang. Dan yang kelima kata Rasulullah, wa hayataka qabla mautik, waktu kamu hidup sebelum tiba waktu mati. Bila tiba mati, manusia nak mati tu pun Allah Taala sebut menyesalnya manusia. Lalu manusia memohon kepada Allah supaya dilanjutkan. Tempoh diberi tempoh sekejap. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum min as-salihin wa lan yu'akhkhir nafsan idza jaa'a ajaluha Orang nak mati ni minta supaya Allah Taala beri tempoh wahai Tuhanku kalaulah engkau beri tempoh kepada kami sekejap saja dia minta tempoh tak nak mati lagi nak buat apa fa asaddaq saya nak sedekah wa akum min as-salihin saya nak jadi orang soleh ini memberi pengajaran kepada kita perkara yang berguna kepada kita lepas pada mati ialah sedekah dan amalan yang soleh. Sebab tu orang mati dia minta wis kejak 10 minit tak ada, 10 minit. 10 minit nak sedekah. Nak sedekah. Oh, tangi dia hidup. Nah ni. Orang minta sedekah tak lagi. Tak lagi. Ha? Saya. Jadi kita jangan. Kita kena ingat sedekah ni kita bui kau kita sendiri. Jangan ingat bui kau orang. Eh kita duit. Kita ambil duit untuk kegunaan kita sendiri. Kita sayang tak? Kita pergi ke bank kita ambil seribu. Sebab apa? Kita nak guna. Ha. Kita tak sayang. Kalau orang lain guna, baru kita sayang. Serkah ni untuk kita. Kenapa kita sanggup letak duit di bank? Seribu, sepuluh ribu, seratus ribu. Orang kaya sejuta dia letak. pasal apa? Pasal dia tahu. Itu simpanan untuk dia. Dan dia boleh ambil bila-bila masa. Sebagai begitu juga sedekah ini adalah simpanan untuk kita. Kita boleh guna akhirat kelak. Bahkan kita simpan dengan Allah Dari si keuntungannya jauh lebih banyak daripada kita simpan di bank. Jauh lebih banyak. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah Wallahu yudha'ifu liman yasha' Wallahu wasi'un alim Bandingan orang yang derma harta dia pada jalan Allah Seperti satu biji benih yang ditanam Kemudian menumbuhkan pokok Pokok itu menghasilkan tujuh tangkai Tiap-tiap tangkai itu ada seratus biji Maknanya seringgit Tujuh ratus ringgit tu kita menabung Dengan Allah Seringgit tujuh ratus ringgit Orang tabu itu, yang simpan tabung haji tu Ada, sebanyak tu Tak ada tak ada. Ha, jadi kita simpan untuk kita ha, Jangan kita bila nak mati Menyesal Fa Saya nak sedekah Wa akum Saya nak jadi orang soleh Jadi kita jadi orang soleh sekarang lagi Jangan bila nak mati baru minta. Ni Allah Taala cerita apa yang berlaku kepada orang nak mati. Wala yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa Allah Taala tidak akan melewatkan mati seseorang itu bila sampai ajal, maka Allah Taala tidak akan pelawak. Minta minta pun tidak akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kena rebut peluang waktu kita hidup sebelum tiba waktu mati. Jadi saya rasa sekadar itulah yang dapat disampaikan pada malam ini mudah-mudahan menjadi pengajaran kepada kita semua dan kalau ada satu dua soalan insyaallah saya akan cuba jawab insyaallah Assalamualaikum ya, warahmatullahi wabarakatuh. Ya. undang-undang syariah tu syariah Islam hudud Soalan tentang undang-undang syariah Ataupun kanun jenayah syariah 2 Ataupun dikenal juga dengan undang-undang hudud Bagaimana penerimaan pihak pusat Ini soalannya Yang pertama sekali kita orang Islam Yakin dan percaya Bahawa hudud Adalah hukum Allah Dan wajib ditegakkan Dan ianya boleh mencegah Jenayah daripada berlaku Dan berleluasa Firman Allah Ta'ala As-sariku faqta'u aydiyahuma Orang yang mencuri laki-laki dan perempuan hendak dipotong tangannya jazaa'an bima kasaba nakalam min Allah sebagai balasan terhadap perbuatannya mencuri dan ia merupakan undang-undang cegahan daripada Allah nakalam min Allah makna undang-undang cegahan daripada Allah di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam 10 tahun Rasulullah laksanakan undang-undang syariah Islam di Madinah hanya dua orang saja kena potong tangan kerana mencuri yang lain gerung bererti tak berani nak curi. Ha, itu fakta sejarah. Baik. Oleh kerana itu bila kita dapat kuasa tahun 90, tahun 93 kita luluskan undang-undang Konun Jenayah Syariah 2 dalam Dewan Undangan Negeri. Mungkin orang tanya kenapa dinamakan Konun Jenayah Syariah II? Kerana kanun jenayah syariah satu telah penuluhkan sebelum daripada itu Tetapi kanun jenayah syariah dua ini lebih dikenali sebagai hukum hudud Sebenarnya bukan hudud saja ha? Jenayah dalam Islam ni ada tiga bahagian Ada hudud, ada kisos, ada ta'zi Yang kita luluh ni tiga-tiga Hudud, kisos dan juga ta'zi Tetapi tak apalah lebih dikenali dengan undang-undang hudud apa dia undang-undang hudud? Undang-undang hudud ialah undang-undang yang telah ditetapkan oleh Allah Terhadap kesalahan-kesalahan tertentu Bukan semua jenis kesalahan Apa dia yang ditetapkan? Yang pertama mencuri Sebagaimana saya sebut tadi Ayat Allah SWT Curi dipotong tangan Itu ayat Quran Tak ada siapa boleh tolak Kalau tolak ayat ni rusak akidah Tak kira siapa Kemudian yang kedua ialah zina. Az-zaniyah wa az-zani fajlidu kull wahidim minhumā 100 mi jaldah. Orang zina perempuan dan lelaki yang masih belum berkahwin hendaklah dirotan. 100 getan. Kalau yang telah berkahwin hendaklah direjam sampai mati. Ini berdasar kepada ayat yang telah dinasahkan bacaan tetapi tidak dinasahkan hukum iaitu firman Allah Taala Asyikhu -shaykh wa syikhatu Iza zanaya farjumu humal battata nakala minallah Yang ketiga Ialah Tuduhan zina Menuduh orang melakukan perbuatan zina Tidak boleh membawa Empat orang saksi yang adil Naklah di watan sebanyak 80 watan Walladzina yarmuna al-muhsanat Thumma lam ya'tu bi'arba'ati syuhada Fajliduhum samani najaldah Tiga yang yang keempat ialah kesalahan minum arak. Minum arak. Kerana Nabi menyebut dalam hadis man syaribal khamra fajlidu. Siapa yang minum arak hendaklah dirotan. Berapa kali rotan? Sina Ali menyebut jalada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 40 wa jalada Umar 80 wa sunnatun wa hadha ahabbu ilayya Sayyidina Abu Bakar muratan orang yang minum arak menjatuhkan hukuman rotan kepada peminum arak sebanyak 40 rotan Sayyidina Umar menjatuhkan hukuman rotan kepada peminum arak sebanyak 80 rotan kedua-duanya adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kata Sayyidina Ali 80 rotan lebih aku sukai berbanding dengan 40 rotan kerana Sayyidina Ali tengok 40 rotan orang tak berhenti juga Maka Sina ambil 80 kata Dalam undang-undang kanun -undang jenayah syariah 2 yang kita luluskan Hukuman kepada peminu arak Ialah Rotan 40 hingga 80 Antara 40 hingga 80 Tak apalah Hakim nak pilih orang mana ha? Tak boleh kurang daripada 40 Dan tak boleh lebih daripada 80 Seterusnya termasuk dalam hukum hudud juga Ialah Riddah Riddah murtad kerana Rasulullah bersabda man baddal dinahu faqtuluh orang yang murtad hendaklah dijatuhkan hukuman bunuh setelah diberi peluang untuk bertaubat dan nasihat dia enggan juga barulah dijatuhkan hukuman bunuh yang keenam ialah al-hirabah hirabah artinya samun bukan merompak menyamun ha samun ha, merompak dan menyamun lain dengan mencuri ada lain yang beza. Mencuri ni kita curi harta yang disimpan. Di tempat yang selamat, kita beri curi. Rompok ni ambil harta depan tuan dia. Tuan ada, itu makna rompok. Rompok dan samu ni, hukum dia lain. An yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aidihim wa arjuluhum min khilaf au yungfau min al-ar. Sama ada dibunuh, atau disalib, atau dipotong tangan dan kaki secara berselat, ataupun dibuan daerah. Ha. Ini dia ada penafsiran dia. Kalau dia merompok saja, ha, dia tidak membunuh mangsa, ha, hendaklah dipotong tangan dan kaki cara berselang. Potong kaki kanan, ha, tangan kiri. Ha? Ataupun tangan kanan, kaki kiri. Ha, dia tak sama kalau curi, potong tangan. Ha, kalau merompok, ha, potong tangan dan kaki secara berselang. Kalau dia cuba nak merompok, ha, tapi tidak sempat merompak. Ha. Ataupun tuan dia mempertahankan Akhir sekali dia lari. Orang ni naklah dibuang daerah ataupun boleh juga dipenjarakan. Kalau pemerintah merasakan ah ha, penjara ni macam buang daerah juga. Mana asingkan diri dia daripada orang ramai. Ha. Kalau dia bunuh masa, dia mencuri dan bunuh masa, naklah dibunuh dan disalib. Ini ini hukum hudud. Baik. Kita telah luluskan tahun 93 Tahun 94 Perdana Menteri pada waktu itu Saya pun tak ingat nama apa dia Hantar surat amaran Kepada Menteri Besar Kelantan Kalau Kelantan tetap melaksanakan Tetap nak melaksanakan hukum hudud Kerajaan pusat akan ambil tindakan tegas Jadi kita Kita kerajaan negeri ini Kita tertakluk kepada kerajaan persekutuan. Ha, kita kena ingat, undang-undang yang kita luluskan itu bercanggah dengan undang-undang persekutuan. Sebab kebenaran diberi pada mahkamah syariah, dari segi rotan hanya setakat enam rotan saja. Itu saja. Sampai hari ini, ni, sampai hari ini kena tahu. Rotan setakat enam rotan saja. Kalau orang minum arak pun enam rotan ya. Kalau nak rotan orang zina enam rotan ya. Sedangkan rotan orang yang minum arak tu 40 rotan, bukan 6 rotan. Setengah orang kata, oh dia kata 100 ni banyak. Ah memang banyaklah banding dengan 6. Betul. <tuh> Tapi rotan dalam Islam ni tak sama dengan rotan yang digunakan untuk merotan pesalah yang dihukum oleh mahkamah sivil. Lain. Rotan mahkamah sivil ni besar ha rotan untuk pesalah yang dijatuhkan hukuman ha oleh mahkamah sivil lepas tu cara dia dia rotan saya kita di Kelantan ni bila kajian pusat tak benar kita buat tiap-tiap tahun kita buat sambutan hari hudud kita jelaskan kepada masyarakat supaya masyarakat faham ha hukum hudud ni dan hudud lebih ringan daripada hukuman yang dibuat oleh manusia kita tunjuk demonstrasi bagaimana ha, cara rotan mengikut mahkamah syariah mengikut Islam dan rotan mengikut mahkamah sivil undang-undang sibil rotan undang-undang sivil ni ha, dia akak rotan dia hayung kat ni dia hayung sekali lagi baru dia rotan ha, siapa keluar apa nama ni ha, kulit tu cabut tapi rotan ha, pesalah mengikut syariah Islam rotannya lebih kecil lebih kurang ni je rotan dan hayung tak boleh hayung begitu. Kena akak tak boleh nampak putih di bawah ketiak. Akak begitu saja. Begitu. Orang tanya kalau macam tu adakah berkesan memberi kesan kepada apa salah? Ya, memberi kesan. Kerana Allah akan memasukkan perasaan gerung dalam hati manusia. Allah akan masukkan. Undang-undang ni kalau kerah pun kalau Allah tak masukkan perasaan agung, orang tak berhenti. Ha, itu lain. Ha? lain. Jadi seratus watan, seratus watan mengikut ha, syariat Islam ni, watan cara Islam ni, lebih ringan daripada sepuluh watan mengikut undang-undang sifir. Lebih ringan. Jadi itu orang tidak dedahkan masyarakat tidak dedahkan maka masyarakat menganggap hukum ini ha, zalim. Hukum ini tak sesuai. Macam-macam ha? Ha. Sedangkan lebih ringan Jadi kita bagi penjelasan Kita bagi penjelasan Baik Sekarang ini Kita Cuba minta pandangan pakar-pakar perundangan Bila kita minta pandangan daripada pakar perundangan Ada dua pandangan Ada dua mazhab juga Satu mazhab kata tak boleh Kalau pusat tak benar tak boleh. Ada satu mazhab lagi kata boleh. Walau pun tak benar boleh. Ha, kita oleh kerana kita nak buat, kita nak ikut mazhab kata boleh. Ha, jadi kita minta pakar-pakar ni ha, buat kajian. Dan mereka beri ha, pandangan bahawa agama ini terletak di bawah kuasa sultan. Dan sultan boleh membenarkan. Tetapi mazhab satu lagi kata tak boleh. Ha, selagi pusat tak benar tak boleh. Dan kita cuba minta kebenaran dengan kita bawa rang undang-undang persendirian, prebet bill di parlimen, minta supaya parlimen membenarkan hanya Kelantan saja melaksanakan hudud. Tetapi ianya tidak dibenarkan untuk dibahas. Usah kena dulu bahas pun dia tolak. Ketah tinggal ketah saja-saja. Ha, tu kita kena tahu Tapi kita tidak berputus asa. Bajet tahun 2014 kita menyediakan satu juta untuk prasarana bagi pelaksanaan hukum hudud. Kita nak buat juga. Ha, kita tak berputus asa. Kita nak buat juga. Ha, jadi, tak berlaku tu bukan kerana kita tak nak buat orang lain yang halang. Ha, patut kena tanya kenapa dia halang. Jangan tanya kita apa-apa kita tak buat. Kena tanya apa-apa orang lain yang halang. Ada juga setengah-setengah dia kata, kalau dia halang pun apa yang kita takut kat dia? dia kata ada ha, juga penceramah dia ceramah gitu. Ha, dia kata takut pada manusia itu syirik dia kata. Ha, syirik, apa ha, anda juga dia. Ha, syirik. Cuma saya jawab begini. Kalau kita takut kita tak lawan dah. Ha, ya kita lawan ni kerana kita tak takut, kerana kita berani. Ha, takut ni orang macam dia lah jadi alat tu dia lah takut. Ha, kita kita tak takut. Tetapi dia ada kaedah dia. Ha, ada kaedah dia macam kita naik kereta lah. Bila sapa tempat trafik light, bila lapu merah, kita tak boleh pergi. Tak kira orang nak kata kita, kamu takut kepada lapu merah, syiriklah kamu. Ah, kita cakap kalau kamu dah tak syirik, kamu pergi lah. Ha, pergi lah, boleh faedah lah. Tak tak? accident lah. jadi kita, ha, tanya lapu merah, kita break dulu kereta kita, tapi kita tak mati ke enjin. Ah, biar enjin itu hidup, Ah, bila lapu hijau, kita pergilah. Sekarang kita tunggu lapu hijau. Ha, tunggu isyarat hijau. Ha, kita tidak ha, berputus asa dan ha, ha, dua minggu lepas ha, kita telah pun ha, ha, meresmikan mahkamah ha, mahkamah syariah. Dulu mahkamah syariah ni kita tak sekali majlis agama Islam pun di satu tempat. Mahkamah syariah, jabatan agama Islam, halakot, semua di di balai Islam London. Sekarang kita buat komplek mahkamah syariah kita perkasakan ha, di tempat ha, satu tempat ha, khas untuk mahkamah saja dan kita akan naikkan taraf hakim-hakim kita kita nak supaya hakim kita boleh membicarakan kes jenayah mengikut Islam ha, lepas tu kita akan cuba runding lah ha, runding dengan ha, pihak pusat kalau tak benar kita runding dengan rakyat supaya rakyat beri kuasa kepada kita mengatakan pusat insyaallah كتبوها ان شاء الله. آه. اه والله اعلم. يا آه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد يوافي يوافيني عامه يدافع من يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم مستقبلك، اللهم لا ترانا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته، ولا دنا الا قضيته، ولا مصحبا الا شفيته، ولا ميتا الا رحمته، ولا بلاء حاجة من حوائج الدنيا ولا اخره الله إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على المرسلين الحمد لله رب العالمين